Pendek video ke okay, nak buat ni kau pun SMD dah ni. Buat. Letak dah ni. Letak. Okey. Kedak dah. Susung dah tu. Letak. Setak. Setak dulu tema. Semua. Sikit-sikit lah letak gun ni. Letak tema tarik. Letak gun ni letak timah tarik. Letak gun ni letak sebelah kaki dulu. Untuk SMT. Ha, beres. Lalu dalam bentuk enok ketok. Enok ketok. Enok ketok. Okey, susun dah. Okey, enok ketok. Susun dah enok ketok. Okey, habis. Saya ambil benda ni. Letak. Letak sama-sama banyak. Letak. Okey, lekat. Ambil. Betul tengah-tengah saya. Letak. Mantap lekat ni. Lekat. Ambil. Lekatlah dia. Metal ya tu. Ya. Ambil letak. Ah, ada. Dah. Okey, tak soda. Tak soda. Letak soda. Tak soda. Okey. Cinta nak ngecek. Letak sini. Nyala. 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 Bermakna okey.